seniman serba boleh dalam dunia seni Melayu tempatan, Rafaat Hamzah. Mungkin ramai yang tak percaya kalau saya secara peribadi, personal saya sebenarnya agak kelakar juga. Kadang-kadang orang random cakap, bang, saya nak jadi pelakon lah. Saya jadi serius macam seolah-olah macam, kau ingat benda ni senang ke? Kalau saya satu hari tinggalkan seni, legasi seni saya dalam kesenian, saya harap saya dapat tinggalkan seberapa banyak ilmu pada seniman-seniman yang muda. Selamat datang ke siri khas No Tapis Personality. Seperti nama dia suggest, dalam siri ini kita akan menampilkan beberapa personality individu yang telah meninggalkan kesan pada masyarakat. Bukan saja pada masyarakat Melayu tapi Singapura as a whole. Tapi siri ini bukan sekadar nak cakap tentang pencapaian mereka, tapi nak selami kisah-kisah peribadi dan cerita yang jarang kita dengar dari mereka. Jadi bersama kami di studio hari ini ialah bukan seorang seniman serba boleh dalam dunia seni Melayu tempatan, Rafaat Hamzah. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Intro baik, dia very gah besar seram saya dengar berseram. Tak adalah, janganlah seram, jangan seram. Jadi sebenarnya bila kita sebut tentang Rafaat Hamzah ni ada beberapa image yang mungkin terlintas di fikiran ramai tau. So kita nak empu badan sendiri verify lah sama ada betul atau tidak persepsi masyarakat. Salah satu image-nya yang Rafaat Hamzah dikenali sebagai adalah seorang pelakon yang bukan sahaja popular tapi pandai menjiwai watak yang dibawa. Terutama sekali bila watak tu watak gangster, watak yang penuh emosi dan baran, dan juga watak yang macam hilang arah lah orang kata. Jadi rasanya kenapa bila orang lihat watak-watak ni memang is it macam something that you go through ke, macam you menjiwai sangat dia punya watak sampai boleh bawa lah watak tu? Masalah je adalah masalah stereotyping. Mungkin kena merawat wajah lah. Muka saya memang secara natural bengis. Jadi watak-watak ganas tu orang mudah percaya. Orang mudah percaya kalau saya marah, orang mudah percaya kalau saya naik baran, naik amuk. Dan mungkin kerana itu kebanyakan saya dapat watak-watak, sama ada watak tu watak memang orang yang jahat, karakter yang jahat, atau karakter yang pernah jahat jadi baik. Kalau saya baik pun saya pernah jahat. Kalau saya jahat saya jadi baik. Antara itulah. Jadi setiap peranan yang saya bawa ada level masing-masing. Pernah juga ada bawa watak-watak yang agak komikal. Saya tak lihat diri saya sebagai komedian, tapi bolehlah buat lawak sikit, buat kelakar sikit lah. Okey. Mungkin ramai yang tak percaya kalau saya secara peribadi, personal saya sebenarnya agak kelakar juga. Siapa boleh confirm ni? Okey, kita tengok kalau kita boleh confirm tu dalam podcast ini hari ni. Kita cuba boleh. The thing is dalam watak-watak yang berlainan ni sampai boleh dapat anugerah pelakon terbaik, lelaki terbaik dalam watak pembantu drama bersirih di Pesta Perdana 2023. Not bad lah. Orang boleh confirm yang anda ni pelakon yang pretty solid, tapi pelawak tu kita belum boleh confirm lagi. Tapi tak apa. Sebenarnya selain daripada pelakon, you sebenarnya juga penyair, pelukis, pelakon, pengarah, penulis skrip, penerbit dan penggiat teater yang cukup prolific. Tapi satu lagi image yang saya rasa orang have about you adalah karya you ni biasanya bawa naratif yang mencabar normal. Sometimes ke arah anti-establishment ataupun anti-mainstream sikit lah. Selain dari karya teater dan sebagainya, you juga sering sampaikan pendapat anda di media sosial with like the same tone. Jadi adakah ini image yang you want people to have of you tak? Sebenarnya saya tak ada niat untuk create image. You just being honest. Dan saya suka buat statement untuk supaya orang berfikir. I mean deeper. Kita tak cakap masyarakat kita bukan masyarakat yang berfikir. Setiap orang manusia tu berfikir, tapi
Saya cuma sering cuba untuk ajak orang ramai berfikir lebih dalam sikit. Kadang-kadang memang bunyi dia agak garang, agak berani. Kerana pada saya tidak ada hukum yang menyalahkan kita untuk berfikir. Okay. So, berfikir tak salah. Menyampaikan pendapat juga tak salah. Kita boleh argue. There's a lot of thing in this life yang we have a lot of disagreement. Saya boleh keluarkan kata-kata yang agak kasar atau ganas tentang hal-hal politik. Dalam masyarakat, setiap masyarakat harus ada orang yang berani bukan setakat berani. Berani tu kira macam jujur je lah. Kalau kita tak masalah, tak payah takut. And then there's a few, dia bukan saya seorang, adalah Alfian Saad berani, Art Fazil berani, kan. Orang akan nampak, diorang garang berani benda-benda. Bagi saya, kita tak ada benda yang kita harus takut. Kalau kita nak takut, kita takut yang satu je. Jadi satu istilah Melayu yang saya suka ketengahkan. Saya betulkan kalau antara kawan, jangan ni takut lambat lah, takut ini lah, takut itu. Cakap, jangan takut satu je. Takut pada yang satu, yang lain kita bimbang je. Bimbang lambat, bimbang tak makan, bimbang, semua bimbang aja. Takut satu. Tak makan tu penting lah. Bimbang bimbang lapar kan. Betul. Tapi bukan takut. Jangan takut. Rezeki Tuhan dah tentukan, apa nak takut? So satu lagi image yang saya rasa orang ada about you kan is you ni garang. Actually kan sebelum saya nak buat podcast ni pun saya research jugalah Tuan Rafaat Hamzah ni. Muka dia agak scary jugalah sebenarnya. Tapi bila saya jumpa ni, dia cakap dia kelakar. So macam mana? Pada satu hal yang saya definitely garang bila bab kerja. Bab kerja, profesional, bab kerjaya. Bila orang rasa sebagai seniman atau sebagai pelakon tu benda yang remeh, like macam anybody can be an actor. And then I decide, no, not anybody can be an actor. Tak semua orang boleh berlakon. Kadang-kadang orang random cakap, bang, saya nak jadi pelakon lah. Senang ke? Marah ke? Saya jadi serius macam, seolah-olah macam, kau ingat benda ni senang ke? Kau ingat benda ni siapa boleh jadi ke? So that makes me feel, because very passionate in my work. Satu benda yang saya betul-betul sayang, saya cinta, saya gemar, dan saya ada sebab kenapa saya nak jadi pelakon, ada sebab kenapa saya nak jadi pengarah. Dan benda ni bukan benda yang main-main, benda yang sangat serius. Saya pernah didatangi atau approach by budak-budak IT. Main-main lah, gurau-gurau lah saya. Tapi saya pun cakap dengan gurau balik lah, pasal it's not fair for me to be very angry with them. Saya cakap, bang, saya nak jadi pelakon lah, boleh? Saya cakap, boleh. Habiskan sekolah dulu. Sampai kau dah jadi pandai, kau dah jadi apa pun boleh. Kau nak jadi seniman, kau nak jadi pelakon, nak jadi apa, tapi belajar dulu sampai habis. Tadi you cakap sedikit tentang you punya passion dalam industri ni kan. Mungkin nak tahu jugalah dia punya origin story ni. Mana sebenarnya datang minat ni? Dari kecil bila membesar ke bila dah dewasa baru macam saya nak jadi pelakon, pengarah dan sebagainya? Saya tak pernah impi, tak pernah bayangkan, tak pernah ada cita-cita jadi pelakon. Tak pernah. Habis macam mana boleh tiba-tiba jadi pelakon ni? Saya ingat saya lah. Cita-cita saya yang pertama nak jadi arkitek. Kononnya. Tapi saya membesar tahun-tahun 70-an. So limited resources. Saya jarang dapat keluar rumah pasal saya anak tunggal. So mak saya a bit protektif, so banyak kat rumah. Seharian saya dengar lagu, dengar lagu, and I enjoy listening to music. Saya suka dengar lagu, saya senang hafal lirik. Saya cuba untuk tidak miss setiap hari Jumaat kalau ada filem-filem Melayu atau filem Indonesia. Wow. So I make sure I have this time. Kena tengok juga. Ini aku punya time. I love stories. So bila membesar tu, saya dah tak ada terfikir pun nak buat kerja seni. Sekolah, minat dengan seni. Saya minat dengan muzik, minat dengan drama. Tapi tak pernah terbayangkan yang saya akan terlibat. Dalam umur belasan tahun, saya terpesona dengan tulisan-tulisan lirik lagu. Saya banyak dengar Abid Jadi. Saya dengar Kembara, Sweet Charity.
dalam lagu tu ada cerita yang the way they write kan, jadi cara dia menulis, saya cakap, cantiknya dia atur ayat dia terbalik dia, cantik. It's not, dia bukan kata-kata yang biasa kita dengar kan. So saya cuba menulis, minat menulis. Kononnya lah menulis puisi jugalah kan, secondary school. Sampai cikgu pernah minta puisi, kita nak buat apa, yearbook Keleh. Zamri Abdul Fattah kawan-kawan baik saya daripada sekolah. So kita sama-sama dalam sini. Tapi cikgu saya tu betul-betul pendidik yang sampai sekarang saya kenal, saya ingat. Dia seorang yang pendidik yang sangat-sangat bijak, yang dia dah identify talent kita daripada budak. Dan dia akan cakap, jangan jadi seniman. Jangan seniman. So every day, every time kita nak buat kerja, jangan jadi seniman lah. Kenapa? Seniman hidup huru-hara lah. Later umur saya masuk 40-an baru saya realize, saya sedar, saya cakap, cikgu ni sebenarnya dia menggalakkan saya. Sekarang dia tahu kita budak-budak degil. Dia reverse psychology. So makin dia cakap jangan, makin kita buat kan. Macam tu. Cakap is very smart lah, But so saya mula bercerita, mula tengok drama, mula curi-curi tengok teater. Kenapa curi-curi Pasal tak ada duit. Sebab tu belasan tahun saya dah kenal teater sebagai penonton. Saya kenal Nadi Putra, saya kenal pelakon-pelakon yang memang hebat-hebat. Jumalika Asmadi, Junana Jumari, Arwah Amir Hamzah, semua yang tera-tera yang saya dah tengok dalam pentas. Tapi saya tidak pernah terlibat secara langsung dalam teater. Bila saya mula berkenalan dengan teater itu pasal kawan-kawan waktu AMI, ada 2 orang memang yang aktif dalam teater. So ada salah satu seorang kawan ni cakap, Rahmat, hujung minggu ni ada workshop dekat Pasir Panjang CC. Cakap, workshop apa Workshop teater lah. Cakap, workshop teater tu apa? Saya tak tahu, I have no idea. Bengkel-bengkel ni apa. Kau datang je tengok-tengok lah. Cakap, okey. Datang tengok. Pergi lah. Duduk waktu tu yang conduct workshop tu Datuk Khairul Anwar Saleh. Khairul Anwar Saleh. So dia conduct workshop tu, saya duduk tepi. Saya cakap, brother, kau datang nak duduk tepi je apa? So aku tak tahu apa-apa lah. Come on, just join in. Come on. So, join aja. Cakap, aku tak tahu apa-apa. Tak apa, join lah. So have fun. 2-3 kali saya datang, cakap, benda ni best lah. Kan, syok lah. So get to know about theatre. And then dengan Khairul pun selalu berbual pasal drama, pasal theatre. Then I find out that this guy is only 1 year older than me. Sekarang budak ni setahun lebih tua daripada aku, tapi pandai nak mampus pasal theatre lah kan. Sekarang, this is not fair. I mean, dia tiba-tiba kompetitif I have this competitive spirit. Saya tak suka orang lebih pandai daripada saya. Okay. Dia bukan tak suka. Saya macam, macam mana dia boleh pandai ni? Dia healthy competition. It's healthy feeling lah. Kan? Pasal nak meningkatkan kemahiran diri kan. So saya jealous lah. So satu hari cakap, macam mana kau boleh pandai pasal drama? Tak adalah, aku start sekolah dengan workshop ni. So then you need to share with me. You need to teach me about drama. So dia cakap, no, I cannot teach you. Aku tak boleh tolong, aku tak boleh ajar kau. Kau kena pergi library, kau baca lah buku-buku pasal drama, all the script in English ke Malay ke. You just spend your time in the library and look out whatever you to know about drama. Tapi saya tak pernah bayangkan yang saya akan jadi pelakon. Sampailah saya kena trap. Because Lord Ali is one of my guru. Saya akan nak jadi penulis. Ilmu kau kena banyak. Banyak ilmu, timbul ilmu. Kau kena baca banyak buku. Kau kena tahu tentang dunia, tentang manusia, bla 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 bla. A lot of things. Kau nak jadi pengarah, kau kena tahu tentang drama. Kau kena tahu tentang acting. So cakap, okay, tahu tentang acting. So I learn about acting. Not to act. Tapi just nak memahami lah macam pelakonan mana tu apa. So along the years, so bila kawan-kawan berlakon, saya sibuk duduk sebelah lot untuk tengok, observe, tengok. So kasih feedback. Kau berlakon macam ni, ini kau berlakon macam ni. Sampailah kawan-kawan cakap, kau cakap senang, kau buat dah. So kau try lah kan. Of which lot was cakap, okay, next time apa-apa kau try. So kau pun kena try. So try sebagai pelakon. So okay tak?
Jadi pelakon macam, first time. Pelakon lah. Okay, buat lah. Buat sampai benda tu jadi, benda ni syok lah. Sedap lah main. But still, saya tak pernah lihat diri saya sebagai seorang pelakon. I see myself as someone who knows about acting. Seorang yang tahu tentang pelakonan, tapi saya bukan Tak pelakon. bergelar diri sebagai pelakon langsung lah. Sampai tahun 2000. Wow. Sampai tahun 2000 saya tidak. Apa perbezaan dia? Macam tiba-tiba like, okay lah, saya dah bersedia nak jadi pelakon sekarang. Bukan saya bersedia untuk pelakon. Saya tidak boleh tidak mengaku yang saya ni pelakon. So tahun 2000 is when I got the first Best Actor Award Pesta Perdana. So waktu tu Sani Hussein yang selalu bergaduh dengan saya tentang lakonan. So dia datang backstage cakap, Cip, kau dah tak boleh cakap kau bukan pelakon lagi. Cakap aku, I'm not an actor. I know. Cakap no. Kau pelakon. Kalau kau bukan pelakon, kau menang this award. Habis yang lain tu apa? Betul juga. Kan dia cakap, okey lah. Then bio dia tukar pelakon. Then sorry bio tu jadi okay lah. And then then after that dapat role yang memang sedap untuk bermain. Kemudian menang lagi. Kemudian cakap okay lah, give up, I'm an actor. But it's a blessing in disguise. Pasal dari lakonan tu yang buat masyarakat kenal saya. Masyarakat tak kenal saya sebagai pengarah, sebagai pelukis, sebagai penyair. Tapi pasal saya berlakon. Sekarang kita fast forward sikit dah sudah lebih 30 tahun dalam bidang seni ni. So if you were to choose berlakon di TV, berlakon di teater, jadi pengarah, jadi pematung, mana satu yang mungkin beri you lebih kepuasan ataupun the best kepuasan lah? Semua sama lah. Tak boleh. Kena pilih satu. Mana boleh semua sama? Pilih satu. Top lah, top. Top lah. Top pengarah mungkin. Kenapa pengarah? Pasal pengarah ni mengarah bukan kerja seorang. So the challenge is, macam kalau melukis saya boleh buat sendiri, menulis saya buat sendiri, tapi mengarah ni saya kena bekerja sama dengan ramai orang, pasukan yang besar, dan the challenge is how you deal with all these people with all the problems. Kan, setiap unit ada masalah kan. Kostum ada masalah, makeup ada masalah, kamera ada masalah, sound ada masalah, pelakon ada masalah. So macam mana you nak handle this masalah? So the beauty of the whole thing is dia bergantung pada manusia lain, dia bergantung pada masa, dia bergantung pada keadaan. So bila benda tu siap, kita cakap this is it lah. Kan? Kira bila dah nampak dia punya ending tu macam not bad lah. Bagus sebenarnya. Dia bukan pasal bagus. Benda ni jadi. Macam, jadi ni dengan beribu-ribu masalah tu. Benda ni jadi. Jadi juga benda ni. Okay. Itulah kepuasan dia datang di situ. Okay. Kita dah dengar tentang kisah origin story anda ni. Tapi sekarang kita nak dengar, tanyalah tentang story-story yang kita pernah dengar tentang you. Selain daripada you punya image, kita nak dengar daripada you kalau kisah yang kita dengar ni betul atau tidak. Okay. Seram ni. Statement pertama adalah anda pernah berhenti kerja hanya kerana mahu hadir latihan teater. Betul. Kenapa? Dan pekerjaan apa ni sebenarnya? Saya lepas NS tu saya masuk bidang mekanik. Saya mekanik untuk bowling alley mekanik. Kerana sebelum NS pun saya dah masuk apprenticeship. So bila saya jadi mekanik tu, dia kerja shift kan. Orang main bowling pagi petang kan. So bila kerja petang tu cakap, alamak ni ada rehearsal lah. Tak boleh lah. So, terus lepaskan. Ponteng, ada kala saya ponteng, ada kala saya cabut, pergi rehearsal, patah balik, tutup balik. Kali ponteng lah. Lama-lama saya rasa macam tak boleh lah, benda ni tak boleh lah. Benda ni salah kan. Saya kerja tapi lari, berhenti lah. Pasal tak nak miss rehearsal. Ni gara-gara Datuk Khairul Anwar ni. Datuk Kai, Datuk Kai, kerana Zamri, kerana Nur Ali, orang-orang yang terbabit dengan dia, Atian Ahmad, kawan-kawan lah, Ketar, HM. Ini semua geng-geng yang nak jumpa geng untuk rehearsal kan.
Oh, Betul. okey. Nasib baik jadi. Alhamdulillah. Okey, statement seterusnya. Anda pernah jalani hidup susah termasuk di penjara. Ya. Mungkin anda boleh kongsi sikit mengapa anda dipenjarakan ketika itu. Saya dipenjarakan kerana penyalahgunaan dadah. Secara jujur. Okay. Dan dia bukan benda yang bagus, benda yang tak baik. Tapi pada masa yang sama, saya bersyukur juga benda tu terjadi. Kerana saya akhirnya ditangkap. Kerana benda-benda ni dalam hidup sebagai seorang seniman, saya bukan cakap semua seniman kena lalui lah. Tapi ada hikmah sebaliknya. Ada hikmah yang besar di sebalik setiap kejadian tu. Yang waktu kita lalui tu kita rasa macam ini paling rabat, paling teruk. But setiap manusia tu ada kehidupan yang berbeza. Berlainan. Baik buruk tu subjektif. Kan? Tak semua yang buruk ada di dalam, tak semua yang ada di luar tu baik. So itu yang jelas saya nampak. Kalau tak, mungkin saya tak tahu saya menuju ke mana, arah mana. Mungkin dalam seni saya ke mana, dalam bisnes saya ke mana, saya tak dapat lihat. Tapi it's a good break, physically, spiritually, mentally. It's a very good break for me. Saya tak realise yang it's a break sampai saya jumpa Suhaila Salam. Waktu tu saya dalam Suhaila Salam sempat datang melawat, visit. Suhaila Salam is my good friend. So saya kau apa kau, normal lah. But ada benda yang dia kata yang buat saya cakap, oh man, stop thinking about whatever it is. Jangan risau pasal benda kat luar. Jangan fikir, jangan bimbang apa akan jadi bila kau keluar. Kita semua masih sayang kau. So you are yourself. A lot of people like you, a lot of people love you. Don't worry about anything. Don't worry about anything. Aku cuma nak satu je. Aku nak kau rehat, kau rest. So I want you to rest. Make sure you rest properly. You rest. Cakap, what do you mean? Cakap, aku tak pernah nampak kau rehat sejak aku kenal kau. So it's like, wow, that's how my life speed is. Yang cakap, which is, bila saya balik sel, saya betul lah soalan cakap ni, aku tak pernah duduk diam. Saya berkarya, saya buat kerja macam-macam lah. Cakap, this is a good advice. So cakap, okay. So sampai sekarang saya kalau jumpa dia, cakap, thank you for telling me that. Alah, so sweet. Yeah, because kalau tak tahu lah, memang rezeki saya waktu tu dia datang, dia cakap tu, dia buat saya duduk rehat, mental saya pun rest, physical rest, spiritually rest. Okay, so dalam keadaan yang lebih baik lah bila anda keluar tu. So bila keluar tu fresh and lost. Macam aku nak buat apa sekarang ni. So which is the thing kan. So selalunya kalau orang keluar penjara dan sebagainya, kadang-kadang mereka relapse kan. So like for you actually did quite well lah. Tak ada. Alhamdulillah. So what do you think you macam did right? Alhamdulillah, so far so good. Dia macam, what do I think? I take things one at a time. I think that's the best thing. Because there's a lot of things happen. Bila keluar pun banyak benda yang berubah. Kan? Family berubah. Family dynamic berubah. Kerja dah berubah. Okay, where do I start? Aku nak buat satu-satu. Buat ni dulu. And it's also good timing because bila saya keluar tu, 2 minggu masuk bulan Ramadan. And masuk bulan Ramadan dengan keadaan yang sangat cakap daif tak daif lah. Adalah kawan-kawan yang support, yang sokong. So cakap, okay, aku bulan puasa ni aku nak jelajah masjid. So yeah, we did. So banyak benda yang I take one thing at a time, I said. So slowly benda tu fall into place. Okay, satu. And then baru start berlakon, baru start mengarah. Keluar-keluar je saya buat, aku nak buat short film. Aku nak buat satu short film. Panggil kawan-kawan berlakon, panggil kawan-kawan yang ada kamera. Cakap, datang shoot, aku nak buat satu short film. Okay, kawan-kawan datang support. So, yeah.
Then one it and one thing slowly, at a time, slowly. kembali. So the kepada good thing is I don't seadanya. rush. Okay, Alhamdulillah. Good, Alhamdulillah. We're very happy yang anda ni sekarang dalam keadaan yang lebih baik, dan bahagia yang anda boleh datang ke studio kami untuk kongsikanlah kisah anda. Okay, ada lagi satu last statement. Anda pernah muncul dalam filem Singapura yang dihantar ke Oscar. Sayang disayang. Oh, okay. Dia Oh, macam you punya watak dalam tu apa sebenarnya? Cerita asalnya agak panjang, fokus kepada saya dengan bapa saya. Saya jadi seorang anak yang tinggal di luar negeri, pulang waktu bapa dia sakit. Dan sebenarnya cerita tu ada konotasi LGBT. So saya tak nak balik kerana saya ada hubungan dengan pasangan saya dekat Australia. So saya balik but because I'm the only child, so saya balik untuk jaga bapa saya, tengok bapa saya. Saya satu scene aja dengan dia yang saya cukur janggut misai dia waktu dia dah terbaring, paralyzed. Dan walaupun watak tu scene tu sikit, tapi kerana perbuatan mencukur janggut dan misai tu dekat dengan saya. So that's what I did for my father. So dia macam personal feeling dan touch dia tu punya telaten dia punya macam separuh geram, separuh marah, separuh buat juga. So it's nice. Ada personal aspect juga dalam tu. Jadi pendapat anda tentang macam karya tersebut macam dipamerkan di antarabangsa international stage tu apa? Setiap karya tu ada kehidupan dia sendiri. Apa yang kita buat, kita tak tahu dia nak pergi mana. Sebab bila dia ke mana-mana, so kita rasa macam Alhamdulillah benda ni akan keluar. Sayang disayang, Salam Gembira, Rotterdam, Amsterdam. Kemudian ada baru-baru ni drama Belayan dah sampai ke Rusia. So cakap benda ni goes around and work. Karya tu mendunia. Tak perlu ada kita, tak perlu orang tahu kita siapa, tapi kerana karya seni ni dari manusia, dari manusia untuk manusia. So manusia mana pun boleh nikmati karya tu. Itu yang buat saya rasa best lah. Kepuasan. Kepuasan itu. Sampai di mana-mana. Itu saja untuk segmen ni. So sekarang you all semua tahu kalau betul atau tidak statement-statement tersebut. Betul. Pak, you dah lebih 30 tahun dalam industri ni. Jadi nak tanyalah pendapat you tentang konsep starving artist, di mana artis tu untuk mengejar impian mereka ni, mereka harus starve demi seni lah. Mungkin ada tak macam contoh-contoh yang you pernah lihat sendiri di mana artis-artis ni terutama sekali lepas mereka dah mungkin berusia sikit, mereka kurang sikit dari segi keuangan. Apa pendapat anda? Saya rasa benda ni is across the board. Businessman pun boleh jadi miskin. Kan? So starving artist, if you ask me, is a myth. Dia satu benda yang orang artis kena struggle, of course everybody else struggle. Kan, pilot struggle, engineer struggle, architect struggle. Setiap manusia ada perjalanan yang mana dia akan struggle. Kemudian dia achieve something, dah capai something, kemudian dia mungkin gagal lagi, dan hidup ni terus naik. So bagi saya, tak ada yang pastikan kita staff tak staff, kita kebulur tak kebulur, yang tentukan Tuhan kan. Hanya satu yang menentukan. Dia je menentukan. So kerja kita adalah buat. Our main responsibility is to create, make. Bagi saya, semua orang, tugas sebenarnya kita adalah untuk gerak. It's not about starving artist atau rich and famous artist. Itu rezeki masing-masing lah. Dan kemudian apa yang kita nak sebenarnya, what we want. Saya tak nak hidup dalam kebuluran, so saya kena kerja. So saya buat macam-macam kerja, tapi macam-macam kerja yang bersangkutan dengan seni. So saya tulis, saya mengarah, saya berlakon. Kalau tak ada job mengarah, tak ada job berlakon, saya melukis, saya tulis. Itu kerja saya. Sama ada karya tu nak pergi mana, saya pun tak tahu, tapi saya buat. So my job as an artist is to create. So I create. Kadang saya buat skrip, saya tak tahu nak pergi mana. So kadang saya buat monolog, saya tak tahu hidup. Benda tu akan saya simpan,
Kemudian akan ada hari yang macam, Cip, kita ada monolog ni, kau ada apa-apa piece. Okay, I can Ada use keluarkan this. tu. Pokoknya kita dah buat. Tapi kalau saya duduk sebagai seniman, sebagai pelakon untuk mengharap, tunggu orang offer aku Panggil. berlakon, then do something. Kan? You don't need to staff. Unless kau memang hidup kat war zone, kan? Palestine memang staff. That's your fate. See, but you're here in this city yang what are the excuses that you staff? So sentiasa harus tahulah bila nak pivot, bila nak cari peluang yang berlainan, atau mungkin cuba sesuatu yang baru lah. Okay, so bila kita cakap tentang sesuatu yang baru ni, apa yang baru untuk you dalam masa akan datang? Dia banyak benda baru. Saya dah Dah standby dah ready outdoors apa semua. But I think antara karya baru upcoming one, saya tengah siapkan diri untuk syuting satu drama series, Aranishi Zubaida, satu cerita period akhir abad 19, awal abad 20. So it's really period. So that explain this. Yelah, panjang ada sebab sebenarnya ada ni. So ada character. Then shoot tu sampai mid Julai, tengah Julai. Lepas tu saya terus masuk ke teater dengan SRT, Singapore Repertory Theatre, untuk berlakon dalam Fried Rice Paradise. Wow. Sampai September. Kemudian masuk ke another theatre project, ada Finger Players. The title is Eyewitness. Okay. Maksudnya banyaklah projek yang kita boleh nantikan. Mungkin soalan saya terakhir lah. Sebagai salah seorang personality yang tersohor dalam masyarakat, apa mungkin legacy yang anda ingin tinggalkan lah? Saya cuma ingin tinggalkan pada seniman-seniman yang mendatang seberapa banyak ilmu yang saya dapat kongsi. So saya rasa sebab saya sangat-sangat berpegang setiap apa yang kita buat, setiap apa kerjaya yang kita pilih, yang paling penting adalah ilmu. So kalau saya satu hari tinggalkan seni, legasi seni saya dalam kesenian, saya harap saya dapat tinggalkan seberapa banyak ilmu kepada seniman-seniman yang muda. So gunakanlah ilmu tu dengan manfaat. Itu dia. Dari pentas teater ke movie teater dan sebagainya, Rafa Hamzah terus membentuk seni Melayu di Singapura, dan dengan semangat yang luar biasa lah. Terima kasih banyak-banyak kerana berkongsi kisah anda. Betulkan dia punya soal tanggapan ataupun tidak, atau betul dia punya statement-statement yang orang katakan. Saya harap ramai yang mendengar ataupun menonton podcast ini dapat manfaat dan berinspirasi lah untuk terus berkerjaya dalam bidang seni ni. InsyaAllah. Okey, dengan itu kita jumpa lagi dalam podcast seterusnya.